Penduduk gugusan Felda Rasau Kertih di Dungun Terengganu gempar apabila kawasan mereka dilanda banjir kilat yang dipercayai berpunca daripada fenomena kepala air petang semalam. Dalam kejadian sekitar jam 4 petang itu, penduduk turut panik dan cemas selepas rumah mereka ditenggelami air yang naik mendadak antara 1 hingga 3 meter. Akibat kejadian itu, penduduk juga terpaksa menanggung kerugian akibat kerosakan kenderaan dan harta benda lain. Antara kawasan yang terjejas ialah gugusan Felda Kertih 1, 4, 5 dan gugusan Felda Kertih 6. Penduduk mendakwa kejadian banjir seumpama itu pertama kali berlaku sejak kawasan itu dibuka 50 tahun dulu. Hujan lebat serta limpahan air dari jajaran Sungai Hulu Paka menyebabkan air memasuki kawasan perumahan penduduk dengan cepat tidak sampai sejam. Kemungkinanlah kepala air yang turun. Sebab masa sekejap je. Benarlah. Dalam belah minit naik. Memang tak sakit lah. Sebab tak pernah berlaku. Saya rasa ni pertama kali dalam sejarah. Semenjak saya duduk sini, 30 tahun dah duduk sini. Ni pertama kali air naik. Derah mengejut air naik. Cepat. Sebelum ni sikit-sikit ada sampai setara gini. Teruk lah. Tak pernah dengar pun siapa datang ni jadi macam lautan belakang rumah. Tapi dia tak seka tau. Tak dadang rumah sebelah ni. Tak dadang selamat menapa pun. Walaupun banjir itu surut sepenuhnya pada jam 7.30 malam, namun penduduk tetap bimbang kejadian sama akan berulang kerana hujan lebat masih berterusan di kawasan berkenaan.